Memang sedang untuk mendapat kerja di Sabah ini agaklah terhad. Kita kena faham keadaan atau sistem ekonomi di Sabah. Kebanyakannya lebih terarah kepada industri pertanian. Arti dia, kalau kita lihat salah satu daripada produk ekspor kita ialah kelapa sawit dan juga produk-produk pertanian yang lain. Dalam arti kata yang lain, industri pembuatan sebagai misalnya masih lagi dalam peringkat yang baru membangun. Dan seperti mana yang kita tahu, kalau di Semenanjung itu kebanyakan daripada industri yang menawarkan kerja ialah industri yang ada kaitan dengan pembuatan elektronik dan sebagainya. Dan dia jauh daripada Sabah. Jadi kerana itulah saudara-saudara sekalian, saya mengambil pendekatan yang berbeza sedikit. Kerana untuk kemajuan diri sendiri, kita harus melihat seluruh dunia ini sebagai tempat kita untuk mencari rezeki. Kalau dahulu, zaman waktu kita masih dalam pemerintahan koloni, daripada sendakan untuk pergi ke Kota Kinabalu, perjalanannya ialah melalui kapal laut 5 hari. Hari ini 50 minit dengan penerbangan. Saya dari Ranau. Saya tidak tahu adakah tidak saudara-saudari graduan yang dari Ranau atau ibu bapa. Dahulu jalan raya tidak ada. Perjalanan dari Ranau ke Tamparuli untuk naik bas sampai ke Kota Kinabalu 3 hari 3 malam. Dan saya tidak malu, malah bangga untuk menyatakan saya pernah jalan kaki 3 hari 3 malam dari Ranau sampai ke Tamparuli untuk memulihkan saya masuk di sekolah asrama di Kota Kinabalu. 3 hari 3 malam. Hari ini setiap hujung minggu. Besok saya balik Ranau. Perjalanannya cuma 2 jam. Dan kalau itu menjadi sandaran bagi kita untuk menilai berapa jauhnya satu tempat itu sekarang dan zaman dahulu, sebenarnya tempat yang sama lebih dekat sekarang daripada dahulu. Dahulu saya perlu naik bas pergi ke Tamparuli 1 jam. Lepas itu jalan kaki 3 hari 3 malam untuk balik ke Ranau. Dahulu kalau kau sendakan 5 hari pakai bot ataupun pakai kapal laut, hari ini 50 minit dalam penerbangan. Arti dia saudara sekalian, kalau kita anggap zaman ini sebagai penanda arah sejauh mana tempat itu, kita harus sukat dengan masa perjalanan. Dan kerana itulah saudara sekalian saya katakan tadi, jangan khawatir untuk bekerja di tempat lain hanya kerana tempat kita tidak ada kerja. Kerana tempat itulah barangkali yang menjadi asas dan tempat kita memulakan karier dan kerja kita menjadi seorang yang berjaya. Saya paham juga, khususnya wanita jauh daripada keluarga khawatir. Laki-laki pula jauh daripada keluarga pun menjadi satu punca masalah. Ini sikap yang kita perlu ubah, saudara-saudara. Saya tidak mengatakan kita tidak membuat sesuatu untuk memajukan Sabah agar kita mewujudkan pekerjaan. Saya cuma mengatakan dalam situasi di mana peluang kerja itu kurang, kita harus bersedia untuk mengembara, untuk memulakan
berjaya dan juga kehidupan kita yang lebih baik. Inilah sebenarnya saudara sekalian intipati dan semangat orang-orang Sabah yang sebenarnya. Berani bersaing di tempat orang lain. Berani keluar daerah. Karena itu tanda sebenarnya kita mempunyai semangat wajah yang tinggi untuk berjaya di tempat lain. Coba kita lihat orang-orang yang berjaya di Malaysia pada hari ini. Minta maaf kalau saya sebut bangsa. Niat saya bukan untuk menyatakan mereka itu lebih hebat daripada kita, tapi sekadar sebagai ingatan. Siapa di antara yang berjaya? Kaum Cina. Mereka berhijrah daripada Cina. Di Sabah, senang dapat ya saya sebut siapa? Orang Bugis, masyarakat Bugis. Ini satu saudara sekalian, mereka di antara yang suka mengembara dan berjaya di tempat lain. Dan orang Bugis ini berjaya di Pahang, berjaya di Johor, berjaya di Selangor. Kenapa? Mereka merupakan bangsa yang suka mengembara untuk mendapat atau mencari peluang kehidupan yang lebih baik. Di Sabah sendiri lagi, tadi Bugis, Pakistan, sama juga kan enggak? Mula-mula naik basikal, mula-mula jalan kaki, bulan hadapan naik basikal, tahun hadapan naik motosikal, 5 tahun lagi naik Ninja Turtle daerah. Kenapa? Adakah Pakistan itu lebih memanglah badannya lebih besar, tapi Allah SWT memberi kita kelebihan yang sama, akal pikiran. Dan itu sebenarnya kekayaan semula jadi yang Allah SWT Tuhan beri kepada setiap manusia. Tidak kira dia Cina, tidak kira dia Bugis, tidak kira dia Pakistan atau siapa saja. Setiap orang hanya memiliki satu akal pikiran. Dan inilah sebenarnya kunci kepada kejayaan saudara sekalian. Ya, hari ini kita bergembira karena anak kita mendapat sijil. Sijil sahaja saudara sekalian, ijazah sahaja saudara sekalian tidak mampu menjadikan kita orang yang berjaya. Yang menjadikan kita orang yang berjaya adalah usaha dan doa. Ya. Dan semua itu pokok pangkalnya ialah bagaimana kita menggunakan akal yang Tuhan telah berikan kepada setiap diri kita. Dan inilah sebenarnya mesej saya saudara-saudara pada hari ini. Hari ini saudara-saudara mendapat sijil. Don't worry, kata orang dusun. Jangan khawatir. Mula dengan sijil tidak apa. Fakta. Kebanyakan orang yang berjaya tidak pernah pun pergi ke universiti. Nah, ini fakta. Tidak kira dari Amerika, di Malaysia dan sebagainya. Kenapa? Karena dia berusaha. Dan karena dia tidak ada pelajaran yang terlalu tinggi lah. Dia berusaha 2 kali ganda, 10 kali ganda daripada orang yang ada ijazah. So jangan merasa rendah kerana kita hanya ada sijil. Don't worry. Dekat itu kata orang Bajau lah. Don't worry. Jangan malu buat kerja apa saja yang ada. Saya tidak malu mengatakan saya sendiri pernah jadi buruh kasar. Saya tidak malu. Tebal muka saya. Lagipun dulu dia ada WhatsApp lah, jadi malu kan enggak? Tidak handphone. Saya sudah buat semua kerja yang perlu buat untuk saya hidup. Jangan pikir saya punya lawa Datuk Masidi. Iya, memang lawa. Tapi mesti ingat, dulu saya lebih teruk daripada saudara saya. Buruh kasar saya pernah jadi salesman, saya sudah buat kerja apa lagi? Typist yang lebih pandai menaik daripada PA saya kemudiannya.
Name it, I have done it. Nah, itu saya tidak paham lah berarti dia. Saya sudah buat, saya tidak malu. Jangan kita malu kerana kita miskin. Kita hanya harus malu kalau kita tidak berusaha mengeluarkan diri kita daripada kepompong kemiskinan. Nah, itu kita tidak malu. Dan inilah yang saya ingin sampaikan kepada saudara sekalian dalam ucapan yang pendek. Jangan malu. Jangan malu, jangan takut berhijrah, mengembara untuk kebaikan diri sendiri. 3, ingat, tidak ada orang yang lebih pintar daripada semua orang. Pintar itu datang daripada usaha, daripada doa, dan daripada penggunaan akal pikiran kita. 4, rezeki itu berada di mana-mana. 5, hidup atau suasana peringkat kehidupan kita hari ini bukanlah sesuatu yang sudah menjadi final atau yang terakhir. Saudara masih ada peluang untuk memperbaiki diri. Dan hari ini saudara sekalian, sambil kita bersyukur kerana kita telah menamatkan kursus kita, mari jangan pula lupa kita menyatakan rasa sayang dan terima kasih kita kepada ibu bapa kita yang menyokong kita selama ini. Cara kita untuk berterima kasih ialah membuat diri kita lebih baik daripada kemarin. Agar ibu bapa kita merasa bangga bahawa anak mereka telah menyahut cabaran. Bukan saja menjadi seorang individu yang berjaya dalam hidup, tapi seorang anak yang tidak pernah melupai jasa ibu bapa mereka. Inilah harapan saya pada hari ini saudara sekalian. Harapan saya dan sandaran saya kepada semua anak-anak muda Sabah. Ayo, jangan kita khawatir dengan masa depan. Kita berbakti untuk diri kita. Kita mampu untuk menjadikan Sabah ini Sabah yang lebih baik dalam memberi tumpuan kepada kemajuan negeri kita dan juga dengan diri kita. Dan pada anda yang berada di sini hari ini, kepada anda lah kita sandarkan harapan masa depan negeri ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan berjaya. Atas harapan itu saudara sekalian, dengan segala sukacitanya saya melancarkan Majelis Convocation Sistem Latihan Dual Nasional SDN pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon yang berhormat untuk terus ke sudut kiri pentas bagi menyempurnakan pukulan gong sebanyak 3 kali sebagai simbolik perasmian Majlis Convocation Pusat Latihan Kemahiran SLDN Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan 2